TV KPM. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar anda di rumah, murid-murid mahupun cikgu yang sedang menonton? Hari ini anda bersama saya, Muhsin Nazli dalam Mahir Didik TV KPM. Selamat hari jadi. Selamat cikgu. Hari. Alamak, malulah pula saya macam ni cikgu. Selamat hari jadi, Muhsin. Oh, terima kasih cikgu. Cikgu tahu-tahu je hari-hari jadi saya cikgu. Boleh saya ambil cikgu? Boleh, hadiah untuk Muhsin. Saya tak pernah cikgu dapat hadiah macam ni. Saya buka ya cikgu. Ya, boleh. Tak izin dulu. Apa yang cikgu bagi ni cikgu? Wah, cikgu bagi bunga cikgu. Cikgu macam tahu-tahu je saya seorang lelaki yang sukakan bunga cikgu. Romantik ni orangnya. Cikgu, ada bunga cikgu. Saya suka bunga warna pink cikgu. Warna kegemaran saya cikgu. Hai, suka saya cikgu. Okey. Cantik. Baik. Terima kasih ya cikgu. Muhsin, kalau Muhsin tengok ni, yang mana yang paling ketara mata Muhsin lihat? Oh, bila saya buka aja cikgu, yang paling ketara bunga yang tengah-tengah ni cikgu. Sebab bunga ni paling besar dan warnanya paling menyerlah cikgu. Okey, baik. Nanti cikgu akan ulas lagi berkaitan dengan hadiah Muhsin ini. Oh, boleh boleh cikgu. Terima kasih cikgu. Susah-susah je cikgu bagi. Ini saya nak bawa baliklah cikgu, boleh? Boleh. Saya nak letak dekat bilik. Ya, bu minyak wangi nanti. Oh, boleh, wangi cikgu kan. Okey, jom cikgu. Okey. Kita nak letak dalam bilik saya lah. Boleh. Boleh. Okey. Okay. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar anda semua di rumah hari ini? Macam biasa, anda bersama saya, Muhsin Nazli, dalam Mahir Didik TV KPM. Saya harap semua yang sedang menonton berada dalam keadaan yang sihat dan juga bersemangat untuk pembelajaran kita pada hari ini. Baiklah, sebelum kita mula, macam biasa, saya paling suka nak ingatkan sebab apa ianya perkara yang penting. Tentang penjagaan SOP, kita kena sentiasalah menjaga SOP. Contohnya, pakailah pelitup muka dengan kemas, tutup hidung dengan mulut dengan rapi. Kalau boleh, sekarang ni dah ada saranan pakai dua pelitup muka. Dan jaga jarak kita sekurang-kurangnya 1 meter dengan orang sekeliling kita. Dan yang paling penting, kita kena sentiasa rajin cuci tangan menggunakan sabun. Kalau tak ada sabun, kita dekat luar, sentiasalah bawa gel sanitasi tangan anda ke mana sahaja anda berada. Baiklah. Untuk pembelajaran kita hari ini, kita ada Cikgu Indah Ihsan. Assalamualaikum Cikgu, apa salam khabar? Salam, khabar kata. Hai Muhsin. Hai Cikgu, okay. Sedap nama Cikgu, Indah Ihsan. Indah tak seperti tuannya. Amin. Baiklah Cikgu. Cikgu, mungkin Cikgu boleh kongsikan sedikit. Tapi sebelum tu Cikgu, saya nak ingatkan. Tadi saya dah ingatkan pelajar-pelajar tentang penjagaan SOP Cikgu. Elok sekiranya kita dekat sini menjaga SOP juga, cikgu. Kita ada gel sanitasi tangan. Silakan, cikgu. Okay. Kita sanitasi tangan dahulu. Okey, kemudian saya... Okey, penting ya. Macam saya ingatkan tadi, kita kena jaga penjarakan kita sekurang-kurangnya 1 meter dan juga sanitasi tangan kita di mana sahaja kita berada. Baiklah, cikgu. Apa yang menarik tentang pembelajaran kita pada hari ini, cikgu? Okey. Baik, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Indah. Okey. Hari ini kita akan mempelajari tajuk penegasan bagi tingkatan 1 menengah rendah. Okey. Baik. Kalau kita lihat tadi bunga, hadiah bunga yang cikgu berikan pada Muhsin. Okey, baik, cikgu ulas sedikit. Okey, tadi sama-sama. Sama hati saya dapat bunga hari ini. Okey, ni first time cikgu bagi bunga kat lelaki. Suami cikgu pun cikgu tak pernah bagi bunga. Alamak. Okey, baik, kita lihat. Tadi Muhsin kata di tengah-tengah ini mata Muhsin lebih fokus. Betul. Saya buka je tadi, nampak terus bunga nampak yang paling besar tu. Tapi sebenarnya ada je bunga lain, betul, kan? Kita nampak bunga lain. Jadi, ini adalah salah satu penegasan. Okey. Jadi bunga ini yang di tengah ini dia lebih ketara penegasannya dari segi warna dan juga saiz.
Okey. Ini hadiah untuk Mohsin. Cikgu, saya nak tanya satu soalan. Apa beza penegasan dengan kontra, cikgu? Kontra pun bukan macam lain juga ke? Sebab yang ini besar, yang lain kecil. So jadi kontra dekat situ. Apa beza kontra dengan penegasan? Kalau kontra, dia bertentangan. Contohnya dekat sini cikgu letak bunga, cikgu letak kumbang. Katakan dia contohnya faham. Itu benda apa ni, bunga dan juga haiwan. Contoh itu bertentangan, ataupun cikgu letak objek lain yang tak ada kaitan dengan bunga. Kalau penegasan dia merupakan unsur seni atau image yang apabila kita lihat kita akan lebih tertumpu, fokus yang ketara berbanding dengan yang lain. Seperti contohnya bunga ni tadi. Jadi itu dia punya maksud. Okey, cikgu. Sudah semestinya banyak lagi perkongsian kita untuk hari ini. Jadi kita berehat seketika dahulu, cikgu. Okay. Kita nak tunggu murid-murid kita semua betul-betul bersedia. Kita kembali selepas ini di Mahir Didik TV KPM. KPM. Hai, kita bertemu kembali dalam Mahir Didik TV KPM. Hari ini mata pelajaran menengah rendah pendidikan seni visual bersama kita Cikgu Indah. Baiklah cikgu, saya dah nampak ada macam-macam barang di hadapan kita ni. Ada berus, ada bekas warna. Cikgu, apa yang menarik yang akan kita lakukan ni cikgu? Okey, untuk segmen pertama ini kita akan hasilkan foto montaj. Foto montaj. Foto montaj. Macam mana foto montaj tu cikgu? Okey, sebelum kita teruskan, mari kita lihat dulu macam mana salah satu cara untuk kita hasilkan penegasan yang baik. Okey. Baik, ini adalah roda warna. Okey, jadi ini semua murid tahulah untuk roda warna ni. Warna asas ialah merah, biru, kuning. Okey. Jadi merah dengan kuning ini akan menghasilkan warna di tengahnya, iaitu jingga. Manakala biru dengan kuning akan hasilkan warna hijau. Okey, betul. Merah dengan biru akan menghasilkan warna ungu. Okey. Jadi untuk menghasilkan penegasan, selalunya kita akan menggunakan warna yang bertentangan dalam roda warna. Sebagai contoh, ungu dengan kuning. Jingga dengan biru. Merah dengan hijau. Jadi itu adalah warna yang bertentangan dalam roda warna untuk ini. Untuk menampakkan penegasan, cikgu. Ya, betul. Untuk menampakkan penegasan dia. Okey, baik. Okey, mari kita lihat satu contoh gambar ini. Okey, baik. Cantik, cikgu. Okey, satu contoh gambar ini. Ini daripada mentor saya, Puan Siti Rosni. Family-nya sangat berbakat. Okey, bakat seni dia. Okey, Mohsin. Ya, cikgu. Mana Mohsin tengok? Di sini, di mana mata Mohsin memberikan fokus penegasannya? Kalau sekali saya tengok, cikgu, mata saya tertumpu kepada ikan tu, cikgu. Ikan, betul. Dia lebih menyelah. Betul? Warna merah oren tu, cikgu. Merah jingga. Merah jingga dia kan. Jadi itulah penegasan dalam lukisan ini. Faham. Okey, jadi media yang digunakan untuk lukisan ini ialah warna air. Okay. Warna air. Okey, mari kita apa kata kita tonton video? Oh, ada video. Ada video. Mari kita tonton video. Sama-sama kita saksikan. Okey. Ini adalah video untuk ciri-ciri penegasan terbagi pada tiga, alam semula jadi, objek buatan manusia dan karya seni visual. Okey, kita lihat hasil karya murid. Okey. Ya, tak sabar ni cikgu. Tengok kat sini penegasan dia daripada segi bentuk dan saiz. Okey, bentuk bunganya lebih kurang sama tapi bentuknya berbeza dan saiz yang berbeza. Berbeza.
Okey, ha, love. Love. Nampak tak love tu daripada segi warna dia lebih betul menyelah. Ha, jadi rupa dan warna, rupanya rupa muka type. Ha, jadi huruf dan juga love tu. Okey. Ini dari segi warna dan saiz. Ha, dari daripada bentuk telur itu ada satu saiz yang lebih kecil dan diwarnakan dengan warna, warna merah. Merah menyelah kat situ, ya, cikgu. Ha, yang ini dia menghasilkan teknik lipatan. Ha, ini teknik lipatan yang asas, ya. Jadi yang tengah-tengah tu berbeza dia dengan punya bentuk tepi dia. Faham, betul. Lebih besar. Ha, ha, okey. Yang ini cantik, ha, bentuk dan warna rama-rama di tepinya, di tengah-tengahnya bunga. Kita akan lihat pada yang tengah-tengah tu kalau kita perasan. Tertumpu pada bunga tu. Betul. Ha, yang ini bentuk dan saiz. Nampak yang satu tu dia lebih besar. Nampak bunga, ha, warna kuning tu, cikgu. Betul. Dia lebih menyelah, dia ada daun, kan? Betul. Ha. Okey, yang ini dikontra dari segi warna. Background dia biru dan merah, dimasukkan depan dia tu warna kuning yang lebih menyelah. Ha, rupa sekali. Okey. Baik, kita tengok aktiviti pertama, hasilkan hiasan dinding, contoh hasil kat situ. Okey, pertama murid ini memotong bekas telur. Digunakan bekas telur, bahan yang mudah dapat di rumah. Ha, potongkan, dihasilkan kelopaknya. Okey. Ha, cara dia nak buat bunga, ya cikgu? Ya, nak buat bunga kat situ. Okey, diwarnakan, digunakan, dia jadikan warna biru kat situ. Warna kita boleh, kalau murid-murid di rumah nak buat, boleh ikut kreativiti sendirilah, ya, cikgu, betul, kan? Ya, betul. Kalau macam cikgu, cikgu bebaskan. Apa kreativiti mereka, tetapi masih ikutlah panduannya. Okey, kemudian dimasukkan rama-rama. Jadi penegasannya tu di mana, Mohsin? Pada rama. Itu, pada rama-rama, yes, tu, cikgu. Pada rama-rama tu. Sebab warna, warna rama-rama tu lain dengan warna bunga. Betul. Okey, mari kita lihat yang kedua, seni oak. Ha, okey. Murid ni memula dia menghasilkan lakaran dia dulu. Okey. Buat bulat. Buat bulat. Kemudian dimasukkan, mengukur dan menggaris dalam bulatan. Okay. Macam arkitek pun ada, cikgu, murid, cikgu. Kan? Murid ni sangat berbakat. Dia banyak nampak, cikgu, ada gaya-gayanya. Betul. Ini antara bakat-bakat seni ni. Okey, kemudian dia mengukur, kemudian dia menggaris ruangan dalam bulat dia. Tadi masa dia mengukur, digunakan ukuran 1 inci, lebih kurang dalam 1 inci. Okey, dia pekatkan lagi garisan di dalam. Okey, dia tandakan di bahagian mana yang untuk dia hitamkan ruangan tersebut. Okey, jadi diteruskan dengan mewarna menggunakan pen marker. Warna biru, warna hitam. Warna hitam. Guna pen marker. Okey. Macam ilustrasi, cikgu, kan? Dia macam ilustrasi, kan? Nampak dia. Seni ops ni dia akan kita nampak dia macam nanti dia nampak macam timbul. Dia nak hasilkan bayang menggunakan pensel. Tepi-tepi tu dimasukkan bayang. Gunakan tisu untuk naikkan bayang. Nampak seolah-olah objek itu adalah objek tiga dimensi, ya, betul, cikgu. Ha, tengok, kan? Nampak dia punya bulat tu lebih timbul dekat situ. Baiklah, itu dia perkongsian hasil seni daripada tangan anak murid cikgu. Ya, betul. Itu daripada anak murid cikgu. Daripada kita dekat sini, kita cikgu. Kita hari ini. Baik, jadi hari ini kita memula kita nak hasilkan foto montaj. Foto montaj. Okey. Baik, foto montaj ni kita boleh gunakan pelbagai bahan. Okey, jadi hari ini kita gunakan daripada majalah. Okey. Baik. Mudahlah, cikgu, sebab bahan-bahan yang kita gunakan boleh didapati di rumah, cikgu, betul, kan. Jadi murid-murid tak perlulah keluar mencari barang, sebab apa? Minta sahaja izin ibu atau ayah nak guna majalah-majalah lama. Betul. Baik, jom kita mulakan. Jom, cikgu. Baik. Untuk Mohsin, cuba Mohsin angkat sikit. Yang ni? Betul. Okay. Oh, ada jejaka kacak di depan tu. Aku tunjuk sikit. Modelnya. Okey. Okay. Saya buat gambar saya sendiri, tak apa. Okey, boleh. Okey, baik. Hari ini kalau kita lihat di tepi-tepi tu, cikgu dah masukkan keratan majalah, betul? Jadi, tugasan Mohsin adalah kita akan penuhkan keratan tersebut dan akhir sekali memenuhi ruang ni, cikgu. Ya, betul. Kemudian kita akan tengok di mana penegasan tersebut. Boleh. Kalau nanti kita akan sentuh sekali tu teknik yang dekat bawah tu. Yang ini, cikgu, diwarnakan. Oh, dia berbeza warna. Ya, betul. Okey, mari kita gunakan. Jom, cikgu. Jom. Okey, saya punya kertas, cikgu. Kertas Mohsin tadi. Okey, ini kertas Mohsin. Ada di sebelah sana. Okey, ini saya koyak ikut kreativiti saya lah, cikgu, betul, kan, keratan tu. Ikut kreativiti Mohsin, tapi murid-murid di rumah juga boleh juga lakukan aktiviti ini untuk menghasilkan salah
Ya, foto montaj. Okey, Mohsin. Untuk koyak tu, selalunya kita koyak tu jangan straight. Maksudnya straight macam ni kan? Dia biar kita nampak benda tu macam vintage sikit. Jadi menyengitkan sikit, dia macam ada tepi-tepi tu. Berlebih ni pun tak apa. Faham. Ada bentuk dia, cikgu lah. Okay. Itu pun satu kreativiti juga, cikgu betul, kan? Betul. Okey. Okay, faham. Saya mula koyak ya, cikgu? Boleh. Okey. Ikut kreativiti masing-masing. Macam saya cakaplah, murid-murid dekat rumah boleh juga buat. Sebab apa? Kalau kita dekat rumah PDPR ni, cikgu, kita banyak masa dekat rumah kan? Betul. Mungkin kita boleh lakukan juga dengan ahli keluarga kita, cikgu. Betul. Okey. Untuk cikgu, cikgu akan cari apa yang ada pada majalah yang menarik. Gambar-gambar yang menarik. Okey. Cikgu ambil gambar apa tu, cikgu? Ini gambar baby dalam periuk. Baby dalam periuk, cikgu. Okey. Saya nak ambil gambar, tapi saya punya kalau saya pilih gambar macam tak sesuai lah, cikgu. Sebab saya dah ada gambar saya. Tak payah. Mungkin punya semua tulisan. Kita nak timbulkan hitam dan putih itu. Faham. Cikgu, tadi cikgu ada sebut tentang penegasan kan, cikgu? Saya nak tanya cikgu, apa objek buatan manusia yang lain yang mempunyai ciri-ciri penegasan? Antara objek yang lain, kalau kita lihat poster. Pada poster ada penegasan dia. Selalunya contohnya, sayangi Malaysiaku, contoh dia ada dia punya logo kan, jauhi dadah, dia ada penegasan dia daripada perkataannya, rupa hurufnya ataupun daripada segi gambar dia, selalunya digabungkanlah. Okey, yang lain tu kita berlihatlah dekat studio yang ada hari ini. Okey, apa kata cikgu bantu Mohsin foto? Boleh, cikgu. Mohsin tampal. Okey. Baik. Okey. Cikgu ada cakap tadi kan, cikgu, contohnya poster. Saya tanya, saya pernah pergi Langkawi, cikgu, kan? Dan dekat situ ada burung helang besar sangat, cikgu. Itu pun antara ciri-ciri penegasan ke, cikgu? Ya, penegasan di dekat situ dari segi apa cuba kita teka? Sebab bentuknya yang besar. Betul. Penegasan dari segi bentuklah, cikgu. Betul. Lagi satu, objek-objek di sekeliling dia besar ke kecil? Kecil, cikgu. Kecil. Jadi saiz sekali. Okey. Baik. Jadi kita ni datang je situ terus nampak cikgu bulan tu. Betul. Yang ni yang kita buat ni huruf-huruf ni. Jadi tipografi, selalu kita sebut tipografi. Dia rupa muka huruf yang mempunyai saiz dia, jenisnya, okey. Jadi itu tipografi. Macam Mohsin buat tu. Di tepi-tepi kita masukkan tipografi. Di tengah tu kita letakkan gambar model dekat situ. Gambar model. Okey. Jadi nanti kejap lagi dah siap, lagi jelas kita tengok dia. Cikgu, saya nak tanya, apa dalam seni ni masing-masing ada fungsi masing-masing kan? Kalau macam penegasan ni, apa fungsi utama penegasan ni? Okey. Baik. Macam contohnya tadilah kita tengok kan, bunga tadi. Mata kita terus fokus, betul? Bila mata kita fokus, dia menarik perhatian kita. Jadi kalau kita contohnya gambarlah. Gambar tu warnanya sama saja. Senada saja. Kan? Jadi dia akan bosan, boring, tak ada penegasan dia. Kan? Okey. Okey, cikgu tak apa, cikgu boleh koyak aja banyak-banyak bagi saya. Okay. Saya dah khusyuk, cikgu, buat ini. Seni ni orang kata apa, cikgu, satu terapi juga, ya, cikgu. Ya, betul. Kita hilangkan tension kita, betul, kan? Dan juga dia mengajar kita disiplin. Seni ni kadang-kadang dia nak dia selalu kemas. Kekemasan tu agak penting dalam menghasilkan seni. Okey. Okey, saya dah hampir siap ni, cikgu. Sikit lagi. Okey. Sekejap lagi. Okey. Okey. Okey, cikgu, selain daripada penggunaan tipografi ni, cikgu, kan? Apa lagi murid-murid di rumah boleh gantikan? Macam kita guna keratan majalah yang dari segi tipografi. Selain tu apa lagi yang boleh digantikan? Selain tipografi ni, cikgu tunjukkan contoh kat sini ya. Okey. Contoh kat sini, kita nak hasilkan foto montaj dia.
Okey. Jadi fotomontaj ini kat sini kalau lihat cikgu ambil keratan wajah seorang perempuan, mulut dia nganga macam tu kan? Betul. Jadi cikgu susun okey tak apa. Okey. Jadi cikgu susun buah-buahan itu secara tidak teratur. Jadi fotomontaj ni kita tak perlu terlalu rigid sangat teratur, okey. Ada yang kita lihat gambar tu gambar orang menangis tapi digantikan yang menangis itu bukan air mata, dia buat air terjun. Contohnya. Ada maksud yang tersirat saya tu. Dia masukkan kat situ air terjun. Okey. Baik. Jadi kalau kat sini kita tengok merah, dekat sini ada hijau. Hijau ni dia bagi macam penegasan dekat situ. Okey. Baik. Sambil-sambil Mohsin buat tu. Okey. Saya dah siap dah cikgu. Dah siap dah. Wah, okey. Cikgu akan bancuh satu bahan. Okey. Untuk warnakan di bahagian bawah tersebut. Okey. Baik. Bancuh cikgu, bancuh bahan tu guna apa cikgu? Okey. Kalau cikgu buka ni, rasa Mohsin boleh teka. Mana baunya pakai emas. Okey, ini bahan dia. Okey, cikgu gunakan Nescafe. Serbuk Nescafe itu. Okey. Serbuk kopi cikgu. Ya, serbuk kopi tersebut. Okey. Cikgu nak gunakan sedikit air sebentar. Okey. Ada cikgu air? Air cikgu tadi sekejap eh. Okey. Cikgu saya dah siap cikgu. Okey. Dah siap dah. Okey. Okey, inilah hasil saya. Dah siap tampal. Nampak tak ada, nanti ada efek dia dekat tepi bawah tu kan? Yang macam ni. Kita nak buat yang ni cikgu kan? Baiklah cikgu, sebelum kita sambung, apa kata kita berehat dahulu dan kembali selepas ini dalam Mahir Didik TV KPM. Okey cikgu. Okey. Bertemu kembali kita dalam Mahir Didik TV KPM. Masih lagi bersama saya, Mohsin Nazli, pengacara anda. Dan hari ini, Cikgu Indah. Saya bila cikgu sebut nama cikgu je, Indah. Penegasan kat penegasan situ. Penegasan kat cikgu. Kena dengan kita punya tajuk hari ini. Tajuk hari ini. Bila cikgu, tadi saya pun dah siap tadi. Ini adalah hasil saya. Dan tadi cikgu ada tunjuk serbuk kopi cikgu ya? Serbuk kopi. Okey. Jadi kita nak gunakan serbuk kopi ni. Serbuk kopi ni kita masukkan sedikit air. Masukkan sedikit air. Okey. Nampak tak warna kat sini? Kenapa kita tak guna warna coklat je kan? Betul. Kita gunakan warna-warna lain yang kita boleh dapat dalam hasilkan. Kalau dulu-dulu orang gunakan daun untuk warna hijau. Ada guna bunga raya untuk dapat warna merah. Jadi yang ini kita nampakkan dia lebih klasik cikgu ambil. Boleh cikgu, silakan. Okey, jadi cikgu sambung pula. Cikgu sambung sikit. Cikgu, selain untuk mendapatkan warna coklat keperangan ni cikgu kan, selain daripada kopi, apa lagi bahan lain yang kita boleh gunakan cikgu? Sirap. Sirap. Sirap, kunyit. Kunyit pun boleh guna. Jadi, tapi macam biasalah cikgu, kalau barang-barang macam tu kena minta izin lah. Betul, minta izin dengan ibu ayah. Ibu ayah kan marah mak tengok nak buat air kat ayah kan. Habis air. Okey, baik. Jadi, bila kita masukkan sedikit, dia nampakkan garisan-garisan di bahagian tepi sini. Ada cara dia cikgu eh. Nasib baik cikgu tunjuk. Kalau cikgu bagi saya yang buat tadi, saya rasa macam saya sekali lalu je cikgu sapu. Kita boleh tambah air sikit kalau nak cairkan dia kan. Rupanya ada caranya juga. Okey. Jadi bila dia siap,
Jadi nampak tak dekat sini, di bahagian bawah ini kita masukkan warna coklat. Nak nampakkan seperti bahagian bahagian tanah dia kan. Bahagian atas kita putihkan sahaja dia. Okey. Baik. Warna dia merebak dekat situ. Dia merebak. So kita letak sahaja. Letak sini. Boleh kalau nak cairkan dia tambah lebih air sikit. Jadi bila dia kering nanti, okey, dia akan dapat efek seperti bawah ni. Cantiklah. Baiklah cikgu, yang tu nanti saya akan sambung sendiri cikgu. Ya, nanti kita sambung. Kita teruskan dengan aktiviti kita yang seterusnya. Okey. Baik, okay. Minta sana okay, dulu. Cikgu, saya. Baik. Aktiviti ni kira kerja rumah untuk saya cikgu. Ya, betul. Siapkan ya. Okey. Baik, aktiviti seterusnya kita nak buat transfer image. Ataupun pemindahan image. Baik. Pemindahan image. Baik, ini burung hantu. Betul. Burung hantu ni cikgu pegang ni kertas. Okey. Okey. Nanti kita nak hasilkan dia menjadi seperti ini. Oh. Dia ni dah tak ada kertas dah. Dia punya kita transfer image dekat sini. Dekat okay, papan di atas tu. Papan ini. Dan kita akan masukkan penegasan pada bahagian mana agak-agak? Penegasan pada burung warna hantu ini. Warna nanti kita tengok di bahagian mana. Okey. Okay. Okay. Baik. Untuk proses yang pertama, yang kita perlukan ialah papan. Okey. Papan. Ini papan, biarlah papan yang rata. Okey. Baik. Okey. Okay. Papan yang rata ini, cikgu tunjuk contoh. Okey, contohnya macam ni. Cari papan yang rata. Kalau dia tidak rata, awak gunakan kertas pasir. Ratakan dia. Bila kita sapu, dia akan dapat rata. Dan kita perlu masukkan gam. Okay. Gam. Okey, gam kita sapu pada bahagian gam, kayu. Apa-apa jenis gam sahaja boleh, kita cikgu. Kita guna PVA glue. Kalau PVA kita pakai gam yang cair, itu dia tak efek dia tak ini tak jadi sangat eh. Jadi kita guna PVA glue. Okey. Baik. Selepas kita tampal sebentar. Ada banyak kayu cikgu. Boleh dekat rumah boleh juga ya, kalau ada bahan yang lengkap boleh turut serta bersama-sama saya dan juga Cikgu Indah untuk lakukan aktiviti ini di rumah. Kalau perasan cikgu hanya guna kertas A4 biasa. Okey. Jadi macam mana? Yang pertama cikgu buat dulu, okay, nanti boleh proses seterusnya cikgu mohon tolong cikgu ya. Saya tengok dulu macam mana cikgu buat. Yang pertama, kita nak letak dia, anggarkan kedudukan dia. Okey, jadi kita sapu gam. Sapu gam. Sapukan gam rata, pada secara rata pada papan. Pada papan untuk kita lekatkan burung tersebut. Okey. Make sure rata. Jangan tertinggal-tinggal sebab nanti image tu gam ni nak pegang dia. Nanti kalau ada bahagian yang tak rata tu nanti jadi loponglah cikgu. Yeah, betul. Image tu tak melekat sebetul-betulnya. Betul. Image dia tak melekat. Okey. Baik. Bila kita dah ratakan dia, okey, ni tunjuk contoh ya. Bila kita dah ratakan dia nanti kita kena gosok dia. Gosok secara perlahan, jangan kuat-kuat sebab tu kertas. Kertas dia dah ada gam. Ya, betul. Dah ada gam nanti dia. Macam cikgu, kita pilih gambar burung hantu. Mungkin ada yang nak buat sebagai hadiah ke cikgu kan? Tadi boleh? Cikgu dah bagi hadiah kat saya. Nak buat sebagai hadiah, letak gambar orang tersayang pun boleh cikgu kan? Boleh. Boleh. Cikgu dah cuba buat, nanti cikgu tunjuk sekejap lagi. Okey. Macam tadi, kita dah gam dia, kita tampal gambar burung itu. Yang dakwat itu kita tampal bahagian dia. Yes, ratakan dia. Jangan tekan kuat-kuat. Kalau kuat-kuat terkoyak, okey? Jadi seni ni kena lembut-lembut cikgu secara berhemah kan. Sabar-sabar. Kena sabar. Dia ajar kita sabar kan. Barulah hasil dia tu orang kata menjadi ada dia cikgu. Okey. Baik. Okay. Yang ini bila kita dah sabar, kita kena sabar lagi. Kena sabar lagi. Okey. Baik, bila kita dah ratakan dia, dia mengambil masa 8 jam untuk keringkan dia. 8 jam. Tapi kita tak tunggulah 8 jam kat sini. Jadi betul, cikgu dah sediakan yang dah siap dikeringkan. Okey. Baik. Okey, ini satu mesin ambil. Saya punya. Okey. Ini sebahagian cikgu. Ini yang sudah kering cikgu. Ya, betul. Yang ini dah kering. Okey. Baik. Sebentar cikgu ambil bahan. Cikgu perlukan apa? Cikgu nak ambil kain. Okey. Kain. Muncul balik cikgu. Okey.
Okey. Baik. Apa kain ini, oh, kain. Cikgu, cikgu dah lembapkan dia. Okey. Mm-hmm. Jadi kain ini ataupun awak boleh guna span. Ambil span tapi perah. Jangan basah-basah. Jangan terlalu basah. Ya, sebab di sifat dia tu masih sama apa? Juga dengan kain lah. Ya, betul. Okey. Mm-hmm. Baik. Kemudian cikgu tunjuk contoh. Okey. Saya ambil kain saya. Okey, boleh. Okey. Kita tekapkan dia. Oh, cikgu. Yeah. Sebelum ni cikgu ada video kan cikgu? Oh, iya. Cikgu ada satu video. Seronok dengan buat cikgu ada itulah. Video. Seronok sangat nak buat bunga tu. Mari kita jom sama-sama kita saksikan video. Ha. Okey, teknik penghasilan penegasan. Okey. Baik, teknik yang pertama, pengasingan elemen penegasan. Okey, nampak ada dua elemen. Nampak cikgu. Tulisan dan juga gambar tersebut. Okey. Baik, perbezaan tipografi. Tengok ada banyak huruf. Banyak. Tapi betul? Yang paling ketara expo. Hebat itu. Ya, yang kat tengah-tengah tu. Yang besar itulah cikgu. Yes, betul. Okey. Penggunaan elemen yang kontra, rupa motif yang kat belakang tu dan juga bentuk pasu tu. Dia dua elemen yang kontra. Okey, penegasan cikgu. Di pusat garisan grid. Mata kita akan tengok dalam sana. Betul, kan? Yang tengah-tengah tu ya, cikgu. Ya, betul. Okey. Baik, kejelasan atau kekaburan objek. Jadi yang depan tu dia jelas. Yang belakang dikaburkan. Murid ini ambil gambar. Dia cuba dapatkan kejelasan dan kekaburan. Okey, aktiviti poster. Okey, ini alatan-alatan dia. Okey, kita akan hasilkan poster. Okey, yang pertama murid ni hasilkan lakaran dahulu. Okey, dia hasilkan lakaran untuk poster tersebut. Okey. Macam biasalah ikutlah kreativiti masing-masing cikgu kan. Poster betul. Apa yang kita nak buat. Macam yang ini jauhi dadah. Dimasukkan mungkin situ. Murid-murid dekat rumah boleh buat poster sempena Hari Malaysia cikgu. Boleh. Tak lama lagi kita akan menyambut Hari Malaysia. Betul. Kemudian dimasukkan warna pada bahagian dadah tersebut. Okey, masukkan warna pada rata belakangnya. Okey. Okay. Supaya hurufnya apa nama cikgu? Lebih nampak lah, lebih tonjol. Okey. Jauhi dada. Jauhi dada. Okey. Kalau macam cikgu kan cikgu suka masukkan background dia dulu. Baru cikgu masukkan jauhi dada tu. Jadi cara murid ini dimasukkan warna latar belakang tu kemudian. Okey, latar belakang dia dipekatkan lagi bahagian yang perlu. Ada gambar imej manusia, ada jarum ada betul? Tulisan, ada ruang kat situ. Kalau kita tengok jauhi dada. Dadah tu lebih besar, kan? Makin lama makin besar. Okey, ini itu contoh dia. Poster dia. Okey. Baik. Warna belakang dengan warna depan huruf itu. Tu berbeza. Berbeza, cikgu, betul. Kan? Ini kita terus nampak terima kasih. Penegasan dia ni love kat tengah tu. Terus kita nampak penegasan dia. Okey, yang ini Malaysia prihatin. Mana fokus mata kita? Dekat ada? Malaysia tu cikgu. Dekat logo tu. Logo Malaysia tu. Logo itulah tu dia tadi sekali. Perkongsian hasil seni daripada murid-murid cikgu. Semuanya hebat-hebat belaka cikgu. Yeah. Semuanya ada orang kata apa? Kreativiti tersendiri. Jadi cikgu. Oh, cikgu. Okey, baik. Kita seronok lah tadi. Tengok hasil kerja murid-murid. Okey, kain ni tadi cikgu dah lembapkan. Okey, cikgu dah lembapkan dia. Kemudian boleh nampak sini ada macam basah kan? Jadi cikgu. Tugasan kita sekarang lembap tak yang ini mesin punya? Lembap ke cikgu? Okey. Baik, sekarang secara perlahan-lahan kita try gosok dia. Gosok cikgu. Yang gosok. Kenapa kita kena gosok cikgu? Gosok untuk buang paper yang kita tampal tu. Image kan dah berpindah pada kayu ni. Image tu sudah melekat pada papan. Yeah. Kita nak buang kertas tu lah cikgu. Ya, yeah, betul. Tengok macam ni kan. Okay. Cikgu lah. Ini baru satu lapisan. Maksud cikgu satu lapisan tu dia ada tertinggal-tinggal lagi. Tapi kita buang dulu yang memula ini. Nanti kita tunggu dia kering sekejap. Kita tekap semula dengan kain basah. Saya cuba cikgu. Boleh. Cuba. Boleh tak? Pandai. Okay, jadi pelan-pelan. Takut saya nak buat. Tak apa, pelan-pelan. Mula kita buat selalunya kadang-kadang mesti ada salah kan? Betul. Sebab tu kita ada cikgu. Ya. Tak apa, seni ni seronok-seronok.
tapi dia ada apa panduan dia. Cikgu saya nak tanya kan dalam pendidikan seni kan, apakah bidang pengajian yang mungkin murid-murid boleh ceburi bila mereka masuk ke alam universiti nanti cikgu? Banyak seronok ya sebenarnya seni ini. Okey, contohnya kita ada seni halus. Okey, kita ada seni fotografi, seni grafik. Dan ada pelbagai lagi, contohnya hiasan dalaman okay, di universiti. Jadi setiap orang tu bila dia minat seni, dia ada fokusnya tersendiri. Contoh, dia suka buat hiasan dalaman saja. Dia tak suka landscape kadang-kadang macam tu kan. Jadi ada pelbagai jurusan yang disediakan di peringkat IPT. Ikut orang kata apa, minat dan bakat tersendiri lah cikgu kan. Kalau macam ada dalam bidang fotografi tu, boleh ambil jurusan fotografi. Kalau dalam seni halus, boleh ambil seni halus masa universiti. Okey, boleh masuk. Boleh cikgu. Jadi cikgu. Jadi okey, pandai. Sebab tu kita tak boleh basah sangat. Kalau terlalu basah nanti image dia terkeluar sekali. Jadi burung ni tak jadi burung hantu cikgu. Ya, tak jadi. Mungkin jadi burung lain, burung kakak tua agaknya. Okey, baik. Ini kalau kita nak nunggu ni lama ni. Okey, betul. Okey, jadi cikgu dah sediakan satu yang dah siap. Okey, mana cikgu? Okey, satu musim punya. Okey, ni. Musim punya satu. Tak nampak cikgu. Kita akan siap. Okey, okey. Okey, okey. Timba dah siap. Okey. Sapu-sapu sikit. Sapu-sapu sikit. Dah siap. Okey, baik. Kalau nampak, yang ini tak berapa jelas kan? Sebabnya, yang ini kita tak sapu lagi dengan PVA glue. Okey. Kenapa pentingnya untuk kita sapu PVA glue tu cikgu? Naikkan warnanya dia. Kalau macam tadi, kain basah ni, kita ambil, kita letak kat dia. Contohlah cikgu, contoh kan. Ni kita letak sini kan. Nampak tak bulu dia tu? Bulu pada burung tu kan. Jadi kita kena sapukan gam PVA tadilah. Dia sesuai PVA glue lah untuk yang cikgu punya ni. Sebenarnya ada macam-macam cara untuk transfer image ni. Contohnya cikgu? Yang contohnya kalau kita buat stiker, kertas stiker. Kertas stiker tu kita buka kan? Betul. Kan dia ada satu kertas kuning yang bahagian belakang dia Betul. Tu. Awak selalu saya tampal dekat peti ais cikgu. Oh ya. Mak saya bising. Okey. Jadi kertas yang baki daripada stiker tu murid-murid boleh print image di atas dia. Itu paling mudah. Print image atas dia, kemudian kayu ni letakkan elok-elok. Sapu. Bila angkat image terus melekat lepas terus ada. Cumanya kita tengoklah cara sapuan kita tu macam mana. Kalau sapuannya tu tak rata, nanti image dia tak cukup cantiklah. Okey, baik. Seterusnya kita akan sapu gam. Okey. Berus saja cikgu. Okey, cikgu bagi, mesin boleh, buat. Okey, sambil tu cikgu nak terangkan yang ini. Okey, baik, mesin warna gamkan dia dulu boleh, ya. Okey. Sapu dengan rata je kan cikgu? Betul. Okey. Selain pada tu, kalau murid-murid boleh lihat kotak di hadapan ini, okey, boleh tengok ada bunga, betul? Okey. Jadi, imej bunga ini yang dilekatkan pada kotak ini adalah teknik decoupage. Okey. Teknik apa cikgu? Decoupage. Decoupage. Okey. Jadi teknik decoupage ni sebenarnya dia menggunakan tisu, kertas tisu yang mempunyai corak dia. Okey, ini contohnya. Okey. Jadi, dia boleh dihasilkan contohnya di atas tin. Di atas pasu, di atas botol kaca. Ikut atas kehendak diri sendiri cikgu kan, kat mana kita nak hasilkan itu kat mana. Okey, baik. Jadi, teknik decoupage ini contohnya tin ini. Jadi, katakanlah bahagian ini kita nak guna, kita akan koyakkan dia dan kita akan tampal dia menggunakan gamnya. Okey. Okey, baik, ini cikgu tunjuk contoh yang inilah ya. Boleh. Okay. Cikgu saya nak tanya, ni saya buat cara betul ke cikgu? Kita sapu saja. Betul. Sapu saja. Jangan takut-takut. Sapu je. Tak perlu tambah air, terus je sapu dia. Pakai menggunakan gam saja. Okey, baik. Selain itu, ini contohnya kan. Yang tadi cikgu tunjukkan tisu decoupage tu. Tapi kalau kata tak adalah tisu ni, susahlah nak susah nak dapat, betul, susah nak cari macam yang ini, cikgu print gambar bunga ni, print color,
Kemudian cikgu gamkan guna gam transfer image dekat sini. Jadi dia melekat dekat sini, dah cantik dah macam ni kan. Konsep yang sama macam kita buat sekaranglah cikgu. Ya betul, tapi yang ini kita pindahkan image. Yang ini kita seperti kita dekatkan dia menggunakan teknik decoupage. Okey. Jadi cuba mesin tengok ni. Yang ni, ni sini ada bunga. Betul. Ada bunga kecil-kecil. Ada satu bunga besar kat sini. Betul. Yang mana satu penegasan? Penegasan adalah bunga yang di tengah-tengah tu, cikgu. Ya, betul. Pandai. Baiklah, cikgu. Saya nak siapkan saya punya burung hantu ni, cikgu. Saya tengok burung hantu tengok saya. Kita nak berehat seketika. Kembali selepas ni di Mahir Didik TV KPM. KPM. Hai, bertemu kembali dengan saya hari ini Mohsen Nazil dalam Mahir Didik TV KPM. Kalau tadi saya pegang berus yang besar, sekarang saya pegang berus yang kecil. Sebab apa? Kita nak mewarna. Nampak ni warna kuning sama dah dengan baju saya. Cikgu, kita nak mewarna, cikgu. Tapi ini hasil tadi yang kita telah letakkan gam, sapukan gam dan biarkan kering untuk kering. Sekarang kita nak buang warna. Kita nak timbulkan penegasan dia. Kalau ini kita lihat, mata kita akan tertumpu pada mata dia, betul? Betul. Macam dia melihat-lihat kita. Jadi kita nak nampakkan lagi penegasan dia di situ. Faham. Jadi kita masukkan warna pada matanya. Okey. Cikgu guna warna apa, cikgu? Cikgu guna warna merah. Merah, saya guna warna kuning. Okey. Baik. Okey. Warna ni tak kisah cikgu kan warna apa? Jadi tak kisah warna apa. Cuma di sini nak nampakkan macam menakutkan ke contoh. Okey, jadi sambil-sambil kita buat, kita kenali juga warna merah ini warna asas dan merah ini merupakan salah satu warna panas. Warna panas kan. Warna kuning, cikgu? Warna kuning juga panas. Okey. Kalau hitam putih burung hantu ni kan tadi, ini warna neutral. Warna neutral kalau warna hitam putih. Hitam putih warna neutral. Itu kalau warna yang panas, cikgu. Macam mana kalau warna yang sejuk? Sejuk. Kalau dalam bilik kita lah contohnya. Kalau warna merah kita buat memang panas lah kan. Jadi nak timbulkan sejuk dia tu, kita masukkan warna ungu, warna biru contohnya kan. Warna-warna macam tu warna sesuai untuk warna rumah cikgu, warna bilik. Betul, yang sejuknya. Okey, jadi comel punya mata. Itu nak buat menakutkan ke di apa saya ni? Saya cuba buat yang menakutkan cikgu. Okey. Okey. Kita boleh campurkan juga warna warna merah dengan juga warna kuning dia. Okey. Tadi cikgu ada cakap kalau warna merah campur kuning, jadi warna jingga. Pandai. Itulah dia, kena fokus dalam kelas. Betul-betul. Merah, kuning, jingga. Mari kita cuba teka. Biru dengan merah. Biru dengan merah, cikgu. Kalau biru dengan merah, akan hasilkan warna ungu, cikgu. Yes, pandai. Betul. Okey, cikgu. Okey. Saya rasa saya dah siap. Okey. Baik. Okey, inilah mata burung hantu saya. Ini dia. Okey, cikgu pun tak habis lagi tapi yang ini. Cikgu punya merah menyala, cikgu. Kalau burung hantu saya tengok, burung hantu saya lari, cikgu. Itu yang kita nak buat dia menggerungkan kan. Cikgu nak masukkan hitam sikit kat tengah dia tu. Nanti kita sambung buat yang ni. Okey. Baik, Mohsen. Ya, cikgu. Daripada pembelajaran kita pada hari ini kan. Cuba Mohsen bagi tahu cikgu ciri-ciri penegasan yang Mohsen dah pelajari. Okey, antara ciri penegasan yang saya dah pelajari antaranya adalah bentuk. Bentuk, betul. Warna. Betul. Okey, apa lagi ya? Bentuk dah. Warna. Rupa. Okey, cuba tengok dekat sini. Mana yang ada penegasan warna?
Mana perasa warna cikgu eh? Bentuk hati ni cikgu. Betul. Bentuk hati tu. Penegasan dia pada paku-paku warna kuning cikgu. Warna kuning di tengah-tengah, betul? Di tengah-tengah cikgu. Okey, di bahagian tengah tersebut. Okey. Kemudian sebelah dia itu. Yang berkuda hitam. Yeah. Kuda hitam ada lagu cikgu. Apa dia? Kuda hitam. Kuda hitam. Nanti cikgu sambung. Okey. Kuda hitam itu. Penegasan daripada segi warna betul. Warna hitam belakang dia warna putih cikgu. Ya, hitam itu lebih menonjol. Okey. Selain daripada warna, kuda hitam itu juga adalah rupa. Dia kita tengok dia guna outline sahaja rupa kuda. Okey. Baik. Kalau kata yang di hujung sana. Di mana mata Mohsin akan lebih fokus? Yang ada warna pink dengan kuning tu ya cikgu. Betul. Hijau kalau dengan yang pink. Hijau, hijau dengan kuning. Hijau dengan pink. Saya tertumpu pada yang tengah-tengah tu cikgu. Yang ada kotak warna hitam tu. Betul. Di situlah penegasannya. Dia pusat grid. Penegasan ni maksudnya bila kita tengok je mata kita terus tertumpu pada tempat itu cikgu. Ya, betul. Dia sama ada unsur seni ataupun image yang lebih ketara berbanding dengan yang lain. Itu adalah penegasan. Baiklah cikgu, rumusan cikgu tentang pembelajaran kita hari ini di Mahir Didik TV KPM. Okey. Jadi untuk tajuk ini murid-murid boleh hasilkan poster, murid-murid boleh hasilkan juga foto montaj dan boleh cuba untuk hasilkan pemindahan gambar. Dan satu lagi, kalau perasan yang cikgu bawakan hari ini, kuda bentuk hati tersebut itu adalah string art yang menggunakan kalau sebenarnya menggunakan paku tapi cikgu gunakan thumbtack untuk lebih kurang sikitlah bahayanya. Cuma kita tak galakkan lagi murid di tingkatan satu menggunakan benda-benda tajam macam ini. Bahayalah cikgu kan? Ya, cikgu bawakan sebagai contoh. Okey. Baik. Okey. Baik, last. Okay. Bila kita siap ni, kita kena varnish dia. Varnish. Baik. Ini cikgu tunjukkan contoh yang apa telah kesan pun dia. Siap. Apa kesan dia? Ini gambar ini adalah dah 10 tahun punya. 10 tahun cikgu. 10 tahun punya. Terkejut saya. Yang ini cikgu pinjamkan daripada mentor cikgu, Puan Siti Rosni. Okey. Yang ini kalau tidak disapu varnish. Ini nampak tak image dia dah mula hilang. Dan ini yang telah disapu. Walaupun 10 tahun image yang masih lagi boleh dilihat. Okey, baiklah cikgu. Terima kasih cikgu Indah. Sudi bersama saya di Mahir Didik TV KM selama 1 jam. Kami harapkan anda murid-murid semua terhibur dan juga belajar sesuatu di Mahir Didik TV KPM. Sehingga kita berjumpa lagi. Saya Mohsin Nazli. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye. KPM.